maka saya di sini berharap penduduk di Sandakan akan terus berdiri teguh bersama Kerajaan Pakatan Harapan untuk mendapat kembali jumlah kesemuanya yang telah pun disyaki, telah pun diseleweng adalah sebanyak $4.5 bilion ataupun 18.4 bilion ringgit. Sedangkan ini lebih kurang 10% telah pun berjaya dikembalikan kepada rakyat Malaysia dan akan digunakan untuk pembangunan negara. Kita memerlukan sokongan padu, sokongan padu daripada seluruh rakyat Malaysia, khususnya Sandakan, menghantar satu mesej yang jelas. Sandakan menyokong kerajaan yang bersih dan menolak politik rasuah, dan ini adalah peluang terbaik sebagai satu referendum rakyat di Sandakan memberikan suntikan semangat kepada kerajaan baru dengan menyokong calon Pakatan Harapan saudari Vivian.